Snow Cup. Assalamualaikum dan selamat tinggal di YouTube. Selamat datang saya punya channel. Selamat datang saya punya channel YPT on the C on the FD channel. Okey, kali ni customer ada order minyak enjin MSOI itu semi 10W40 untuk kereta Honda Stream RZ. Okey, customer ni dah pakai 2 kali pakai. Kita akan review dia, kita tanya dia betul ke minyak semi ni boleh pergi 10,000 km. Dan juga saya minta dia berapa bintang dia boleh bagi. Okey guys. Jangan lupa share dan subscribe saya punya channel. Yang mana dah subscribe boleh tekan like dan juga komen. Okey guys, nanti kita sambung video. Okey, customer pun dah sampai. Pakai Honda Stream RZ. Kereta tahun berapa, boh? Tahun 2014. 2010. Berapa, weh? Harga dalam 130. Okey, payu ni. Okey, payu nak tanya sikit. Dah berapa lama pakai? Payu tak ingat ni. Baru 2 kali pakai minyak. Sebelum ni pakai minyak? Ya, pakai minyak. Semi. Itu berapa ribu kilometer? Standard 8 je. 8,000. Seringan ke berat? 8 tu dah berat lah. Okay, yang ni kali ni kan kali kedua kan? Ha, kali kedua. Okay, pakai minyak meso macam mana perbezaan dia? Okay lah. Kadang-kadang 10,000 tu boleh pergi lagi lah. 10,000 kilometer dia. Ada perbezaan lah. Ha, nampak perbezaan. Segi enjin tu ada bunyi bising ke, senyap ke? Tidak, ada lah. RPM baru selalu. RPM bawah. Bawah ada satu. Okay, segi performa macam mana? Hai. Okay, pick up dia. Pick up okay. Okay. Minyak? Minyak tak hitam sangat. Okay. Okay, minyak tak hitam. Masa minyak petrol macam mana? Dengan jimat sih. Safe. Betul. Ah, betul. Balik Terengganu lagi. Tengah-tengah. Okey, daripada Pak Yus, daripada pihak MSOI pagi 5 bintang. Ada berapa bintang? 5 bintang. Okey, nama siapa? ID. Okey, terima kasih ID. Okey. Terima kasih. Nanti Pak Yus bagi apa ni? Duit balance. Okey, yang mana dah okey. Kat sini yang mana dah subscribe boleh subscribe, yang mana belum subscribe boleh tekan subscribe dan juga komen.